Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim meluluskan peruntukan tambahan sebanyak RM14 juta bagi projek ICQS Wang Kelian di Perlis. Jelasnya, keputusan itu dibuat selepas mengambil kira keperluan yang mendesak untuk menyelesaikan isu kesesakan di pintu masuk negara. Menteri Usaha ambil peluanglah. Saya terpaksa dengar. Minta itu, minta ini. Yang mendesak apa? Bukan untuk dia, untuk rakyat Perlis. Sebahagiannya saya lulus segera. Sebahagiannya saya kata, esok lusa mesyuarat jemaah menteri, saya akan sampaikan supaya jemaah menteri bincang untuk beri keutamaan membantu. Sebahagiannya tentulah ikut agensi pusat, Kementerian Kewangan, Kementerian Ekonomi dan Kementerian Berkenaan untuk kaji.